Assalamualaikum dan selamat sejahtera. kumpulan kami terdiri dari tiga orang iaitu Muhammad Fauzan, Siti Irwani dan saya Maziah. Kami ingin membentangkan kajian kami yang bertajuk Kajian Pengurusan Keuangan Negeri Perak berdasarkan laporan Ketua Audit Negara LKAN 2011 sehingga 2025. Pembentangan ini dibuat sebagai tugasan bagi subjek pentadbiran keuangan. Okey, pertama sekali, laporan ketua audit negara atau LKAN merupakan satu instrumen penting dalam memastikan accountability dan ketelusan pengurusan keuangan negara. Melalui audit, kita dapat menilai sama ada penyata keuangan disediakan dengan betul, kawalan dalaman berfungsi dan peraturan keuangan dipatuhi. Teguran serta show audit juga membantu meningkatkan profesionalisme serta kecekapan pengurusan dalam sektor awam. Okay, next. Ah, baik, baik. Walau bagaimanapun, laporan audit sering menunjukkan kelemahan berulang dalam sektor awam. Antaranya rekod tidak lengkap, kelewatan penyediaan akaun, kawalan dalaman yang lemah serta ketidakpatuhan terhadap prosedur perolehan. Terdapat juga isu integriti seperti tuntutan palsu, salah guna kuasa dan ketirisan. Kajian lepas menunjukkan sebahagian besar kelemahan ini berpunca daripada kurangnya accountability dan jurang kemahiran teknikal. Okay, bagi kajian kami, fokus diberikan kepada kerajaan negeri Perak dari tahun 2020 sehingga tahun 2025. Perak dipilih kerana ia sebuah negeri besar dengan ekonomi pelbagai seperti industri biji timah, pelancongan dan pertanian. Selain itu, bajet negeri yang besar memberi impak signifikan terhadap rakyat dan fiskal negara. Negeri Perak juga pernah menerima teguran dalam laporan keuangan. Ini memberi peluang untuk menilai sejauh mana ketelusan dan peningkatan telah berlaku. Next. Okey, objektif kajian. Uh, objektif utama kajian ini ialah untuk mengenal pasti teguran keuangan dalam LKAN dari tahun 2020 sehingga tahun 2025. Kedua, mengenal pasti jenis sijil audit yang diterima. Ketiga, menilai penarafan indeks accountability jika ada. Keempat, mengenal pasti show audit. Dan kelima, menganalisis trend kekerapan serta membuat tafsiran kritis terhadap dapatan tersebut. Okey, serahkan kepada uh, kawan saya. Siti Wani. Assalamualaikum, saya Siti Irwani binti Cik Abdullah. Saya akan um, membentangkan dapatan audit tahun 2020 hingga 2025. Teguran kewangan. Seterusnya kita lihat kepada dapatan audit pada tempoh, tempoh 20 2020 hingga 2025. Pada tahun 2020, Negeri Perak mencatat defisit sebanyak 78.01 juta akibat kelemahan kawalan hasil dan perbelanjaan serta kelewatan penyata kewangan. Namun pada tahun 2021, defisit ini menurun kepada 6.59 juta. Isu utama ialah kelewatan projek dan rekod hasil tidak lengkap. Tahun 2022 menunjukkan peningkatan hasil tetapi kelemahan kontrak dan kelewatan serahan penyata masih berlaku. Menariknya tahun 2023 mencatat hasil tertinggi 1.214 bilion dengan peningkatan 11%. Tetapi isu tunggakan cukai tanah 180.82 juta menjadi perhatian. Teguran audit pada 2024 pula menunjukkan isu sama berulang hasil tertunggak dan pemantauan projek Jenis CJ Audit dan Indeks Accountability Dari segi CJ Audit, Negeri Perak kekal menerima CJ tanpa teguran dari tahun 2020 hingga 2023 Walaupun terdapat beberapa isu pengurusan ini menunjukkan penyedia kewangan masih patuh piawaian dan sah. Untuk indeks accountability, maklumat rasmi belum diterbitkan bagi tempoh tersebut. Jadi, bersifat deskriptif. audit. Jurukira bagi tempoh ini agak konsisten antaranya tahun 2020 memperkemaskan kawalan dalaman dan menyerahkan penyata tepat masa 2021 hingga 2022 memperkukuhkan kutipan hasil dan pengawasan projek pembangunan 2023 fokus kepada kutipan tunggakan hasil dan kawalan akaun belum terima. 2024 dan kehadapan penekanan pada digitalisasi sistem kewangan dan pemantauan projek berasaskan KPI. Analisis uh, deskriptif dan trend secara keseluruhan dari tahun 2020 ke 2025 hasil cukai meningkat daripada 507 juta ke unjuran 760 juta. Manakala hasil bukan cukai meningkat daripada 381 juta ke 500 juta. Dalam masa yang sama, perbelanjaan juga meningkat daripada 1.005 bilion ke anggaran 1.45 bilion. Dana terkumpul negeri menunjukkan pertumbuhan konsisten daripada 1.259 bilion kepada unjuran 1.8 bilion. Brand ini menunjukkan prestasi hasil yang positif tetapi perlu diimbangi dengan kawalan perbelanjaan yang rapi bagi elak defisit berulang. Saya serahkan kepada uh, yang lain Encik Muhammad Fauzan. Uh, baik, seterusnya saya akan bentangkan uh, pandangan ketika terhadap penemuan kajian berdasarkan dapatan laporan audit bagi negeri Perak. Bahagian ini penting kerana ia bukan sekadar menilaikan fakta tetapi menilai kelemahan dan memberi gambaran terhadap aspek penulisan kewangan negeri secara menurut. Pertama, ketekalan keteguran audit dan accountability. Dari segi accountability, teguran dalam LKN bagi tempoh tahun 2020 sehingga tahun 2025 menunjukkan pola yang berulang. Antaranya kelemahan kawalan perbelanjaan, kelewatan pelaporan dan kecekapan kutipan hasil yang masih rendah. Isu ini berpunca daripada ketidakcekapan fiskal serta kebergantungan kepada sumber hasil yang terhad tanpa diversifikasi semua hasil dan disiplin perbelanjaan yang lebih ketat, teguran ini dijangka akan terus berulang pada masa akan datang. Yang keduanya, kualiti pelaporan kewangan. Aspek kualiti pelaporan kewangan ini juga menjadi perhatian. Laporan audit menunjukkan kelewatan penyediaan akaun dan pelbagai isu teknikal. Punca utama kelewatan ini ialah kekurangan kemahiran teknikal dalam kalangan tenaga tangan kewangan negeri. Jadi, teguran semata-mata tidak mencukupi. Apa yang diperlukan ialah latihan intensif penggunaan sistem moden serta penglibatan pegawai berkelayakan bagi meningkatkan kecekapan penyediaan laporan. Yang ketiga, integriti dan persepsi awam dari sudut integriti dan persisi awam, kelemahan dalam pengurusan kewangan boleh memberi kesan besar kepada kepercayaan rakyat. Kajian terdahulu juga menunjukkan kutipan cukai yang rendah ada kaitan dengan kelemahan institusi dan penguatkuasaan. Isu integriti ini bukan sekadar teknikal tetapi berkait dengan budaya organisasi. Jika sikap sambil lewat ini berterusan, ia boleh menyebabkan rakyat dan pelabur hilang keyakinan terhadap kerajaan negeri. Yang keempat uh, terdiri daripada profesionalisme, etika dan integriti. Dari aspek profesionalisme, professional, kelaporan kewangan yang lewat serta ketidakpatuhan ketidak piawaian berpunca daripada kurangnya latihan dan sistem perekonan yang masih belum moden. Dari segi etika pula, teguran audit berulang menunjukkan budaya kepatuhan hanya bersifat formal bukan benar-benar dihayati. Sikap sambil lewat ini menimbulkan persoalan tentang keutamaan kepentingan awam dan akhirnya dari segi integriti kelemahan kawalan dalaman serta ketidakkonsistenan pelaksanaan sure audit menunjukkan wujudnya jurang antara dasar dan pelaksanaan ini boleh menjejaskan keterusan dan keyakinan rakyat terhadap pengurusan kewangan negeri kesimpulannya walaupun prestasi kewangan negeri Perak kelihatan stabil dari segi laporan Namun aspek accountability, kemahiran teknikal, etika dan integriti masih perlu diperkukuhkan. Tindakan pembetulan mestilah menyeluruh, bukan sekadar memenuhi laporan tetapi membina kebudayaan kerja yang telus, cekap dan bertanggungjawab. Yang saja pembentangan uh, dari kumpulan kami. Terima kasih.